successful. Billy, bro. Dia mari. Dia mah. Don't hack apa bi? Salah. Bodoh lah. Stop dulu. Kau main flag. Oh, gua gak tahan ni. Flag has been captured. Kenapa aku kena second gak? Tak boleh first. Second weapon. Kan eh? Babi lah dia biru lagi. Jadi sorang-sorang. Aku low ranger je. Rock throw eh. Ada dua orang lah tapi ni. Kena ni. Dia sakit gila sakit dia ni. Butuh dia. Pakai seramas. Masa kote aku. Pedih babi. Jentri pedih. Aku tembak dia dulu Anat. Sialah babi. Aku tembak dia dulu. Oh, bergegar je screen aku. Kanan kau ni. Mati lah. Fuck you, sidik. Kamu dah tahu sidik. Jadi main dia aku kan. Siapa dia? Koyak dia pengen main flag kat sini. Ambil point lah. Kamer. Sabar, tak apa ya. Tak. Fa. Sikit je. Bising ah, hehe. Main je lah bodoh. Keding babi pula. Di mana ni? Masuk. Ni? Hati ya? Hehehe. Dia mati sudah, babi. Thank you. Ah! Sikit lagi. Sampai dapat. Anjing. Hmm.
Just full loads, yeah? Kami deh. Alah anjing ni dengan mayat ni. Eh dekat spawn dia satu ah. Ni lepas spawn tu. Spawn biru. Apa tadi? Mana mah? Oh yo. Hacker. Eh bawah kau ni. Ambil ni lah. Dokbon. Yo belah sini tak boleh naik ya? Dekat landing lah, banyak kapak lah, bas. Excellent. Wih. Apa masuk tu? Anjing. Hah? Aku jalan kapak. Mana aku tahu? Satu tak gigi. Tak habak. Butuh dia, apa dia dekat spawn ni? Bangun tu je. Dia buat apa kat situ? Dah pegang guna tangan. Nak ala? Nak ala babi dia. Haa. Main tadi. Diri. Pergi ni. Dah dah. Headshot. Salty, salty. Babi farm dia tu ke? Farm minggah. Butuh lah sampai esok biru, bodoh. Kenapa? Sama lah, Yupi.